Hij is daar kan nee. Namas, oos, noem ze dat. Is los nere? Hij is ben je op mas. En dag. Wij gaan ook kost dan gaan. Wow! Moet ik er iets op laten dat ik hier niet op snap snap. Or Bali, ay. Moet niet benen niet. Namas ala. Hoor, goed die gangen tegen dat. Awe, namas, namas. Hai. Nou, begin ik. Oh, Siva. Nee, nieuw. Je moet gaan die serpent, dat is hartstikke lach. Nee, je moet gaan die serpent, dat is hartstikke lach. Nee, boos. Halle. Aan. Milas, in Milas. Ayo. Oh, Milas, dat is joh. Nou, wel Milas, dat is joh, pas weer in mijn hoek. Ja, kan er niet. Hey, lagi kah? Ada bos di dunia sehari ini. Mau tergadai serapat dari rumah. Angis lagi. Islam berbahasa lokal. Kau tinggal berbahasa Sino lokal. Lap, mana? Oleh kan? Urut malah dulu atas sama dari berita juga. Serbuk sini dah. No boom. Hanya masa bos di dunia. Ada kan? Asal bimo tidak kalah trip. Ini punya suku terus. Hey bos. Ait macam nak adi bengok. Nak adem. Sreis dos nere. Obum. Hanya ibu di sana. Hina lagi serbuk segala barang ini. Halai. Asih musa. Sreis dos nere. Us novum. Ha, nela kapang wongin di sini sama kau. Hai, harus nyulai. Saya sudah feeling patah. Eh, ungi patah.